petang sudah. Kita pergi pasar malam di desa tu. Sudah ramai orang sudah parking sini. Bulatan masjid. Bulatan masjid. Mana pintu masuk? Masuk dulu. Pergi pasar malam. Coba jauh ni. Kami beri ini lagi, masuk dulu. Pasal peladang outlet. Oh, kau buat-buat. Durian pun ada. Kenapaan? Empat. Okay. Naik bot. Kutu. Durian. Melayan dong ya. Ya, nampak balik cheese. Nutella, coklat, kacang, jagung, Oreo. Toto. Hah? Boleh kan? Oh, sotong. Tong gunting. Ya, takoyaki. Oh, cuba dulu ya. Ada putu piring. Okay, kembali. Ada sate, rojak buah. Tong. Tinggal nguk. Satu sosis satu. Lagi. Makan. Ah, makan. Ah, last call, last call, bang, last call. Ah, last call, bang. Jauh, alat yang dah, buatlah. Nega tak nega tu. Ha, jual ikan. Sayur. Ikan. Ya, beli ikan, beli sayur. Ti. Ti set kalau bu. Beli ikan, beli cuit, beli mak ni. Beli utai. Mak kau beli kau. Beli kau. Ha? Anu punya lah. Sate. Oh, ada yang tofu ini. Ini apa? Tunggu aja. Yang tofu. Okay, balik dari pasar malam. Pasar malam di Desa Ru. Okay, tidak beli apa sangat, just minum air. Tidak lapar sangat. Okay. Yeah.